Pemainnya ini kini dua orang pegang, dua ada pun di bawah dua. Sini kau tangan. Lagi sini. Iya, ya, sini. Okay. Satu lagi, siapa? Imam sini bang. Tangan. Muat tak muat ni? Jangan sorong aja. Aku nak masuk, muat ah. Macam mana nak pergi? Okey, sekarang ni cuba lepaskan tali ni tanpa buka ni daripada tangan. Cuba lepaskan bukan, tali ni. Dengan bukan dengan cara buka sini. Tak boleh. Kau sendiri macam gini, gini. Tak boleh, tak boleh. Kena tesa awak macam mana tapi jangan guna, tak boleh keluarkan tali sini. Tangan yang boleh gerak. Tangan je boleh gerak. Tangan boleh gerak, tesa. Semua badan boleh gerak. Boleh, boleh. Tutup tali. Masuk. Tutup tali. Boleh. Boleh. Sana sikit, buat sana sikit. Boleh lah. Buat tengah, buat tengah. Baiklah. Tukar tali boleh? Jangan sangat. Okey dah. Besarkan sikit lah nak masuk. Tak boleh. Macam mana? Abang Ali lagi 5 minit. Tukar tali boleh? Tukar tali? Macam ni dulu tak nampak? Macam ni lah. Boleh tengok. Surabaya. Dapat seorang ni. Dato' Isyamuddin. Dato' Isyamuddin. Tak dengar kau kata balik nyanyi balik siapa ni? Baik kau nyanyi siapa sebenarnya? Kau nyanyi! Pulang dari kota, siapa ku berikan gulita. Kereta kejewanya merah, boleh ku bawa ke suku ya. Pai. Kereta kejeku. Gelak. Ini grup mana ni? Grup 4 kan? Ha, sana ke sana. Lep, tunggu enam. Basah. Jatuhi. Dah usum. Dah, jumpa je. Jatuhi. Yo. Alasannya seringkali ku dengar. Alasannya seringkali terucap. Kau dengannya seakan ku tak tahu. Sandiwara apa yang tak kenal. Apa ni? Tak semak darah-darah. Korang ni? Berapa? Jujurlah sayang, aku tak mengapa. Biar semua jelas tak berbeda. Ku terima walau sakit hati.
hati. Okey, jumpa abang tu.